Bismillahirrahmanirrahim. Robbi shrohli sadri wa amri wahlul ukhlatan min lisani yafkahu kauli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar matematik tahun 6 Hubungan nombor perpuluhan juta dan pecahan juta dalam nombor bulat. Ini dalam tajuk yang pertama. Baik. Jadi hari ini kita akan lihat tentang hubungan nombor perpuluhan juta dengan nombor bulat yang keduanya hubungan pecahan juta dengan nombor bulat jadi kita nak tengok macam mana kita nak dapatkan aa, nak tukar daripada perpuluhan juta kepada nombor bulat dan sebaliknya juga kita nak menukarkan kalau kita dapat satu tu dalam bentuk pecahan juta contohnya satu per dua juta. Bagaimana kita nak tukar kepada nombor perpuluhan juga sebaliknya. Okey. Jadi di sini ada pelbagai contoh yang akan mana cikgu akan terangkan satu demi satu. Jadi sebenarnya cikgu merujuk pada buku teks muka surat 12. Jadi lebih baik sekiranya kamu uh, ambil dan pastikan buku teks berada bersama-sama kamu supaya kamu dapat lebih uh, faham dan lebih jelas apa yang cikgu ceritakan ni. Ha, bila cikgu bagi penerangan, kamu boleh tengok skrin dan juga kamu boleh tengok pada buku kamu sendiri. Baik, ada enam contoh muka surat dua belas ada tiga. Muka surat tiga belas ada tiga. Kemudian muka surat empat belas ada lagi dua. Maka jumlah semua sekali ada lapan contoh yang akan digunakan. Baik, jadi sebelum cikgu teruskan kepada buku teks buku teks buku surat 12 sehingga 14, jadi ada baiknya cikgu terangkan tentang satu perkara yang mana cikgu selalu terangkan pada murid-murid kelas cikgu matematik. Ha, terutamanya yang akan ambil UPSR lah. Okey. Murid-murid tahun 4 ke atas dah boleh mula kamu menggunakan uh, jadual ini. Jadi apa yang cikgu nak kongsi hari ini adalah tentang jadual yang dikenali sebagai jadual FDP. Okey jadual FDP. Apa dia jadual FDP ni? Okey F D P. Okey. F untuk fraction. D untuk decimal. P untuk percentage. Okey. Jadi sebabkan tajuk ini ada melibatkan pecahan iaitu fraction. Fraction adalah pecahan dalam bahasa Melayu. Okey, kemudian ada juga nombor perpuluhan. Okey, desimer ni perpuluhan. Maka cikgu terangkan atau cikgu perkenalkan dengan jadual FDP ini. Okey, walaupun tidak ada lagi percentage ataupun peratus. Tapi, kamu boleh gunakan juga jadual ini untuk kamu gunakan sepanjang kamu menjawab soalan matematik. Ia berguna dalam pelbagai topik lah ketiga-tiga ni. Okey. Sebenarnya, kita boleh tambah lagi kalau kita nak tambah. Cikgu, bila kamu dah mahir, kamu boleh tambah dengan masa uh, panjang, ukuran panjang, ukuran uh, jisim dan isi padu. Okey. Jadual lengkap, cikgu akan... Bila-bila uh, cikgu akan share kepada kamu lah. Jadi untuk hari ni, mandang kita belajar tentang pecahan dan perpuluhan, maka cikgu masukkan sekali jadual ini supaya kamu boleh ingat. Ha, ini dalam bahasa Inggeris lah. Fraction, decimal, percentage. Kalau uh, bahasa Melayu, 3P. Okey, jadual 3P. Pecahan, perpuluhan dan juga peratus. Jadi semua ini kita nak libatkan dengan nombor bulat. Jadi apa kaitan pecahan ni dengan nombor bulat? Bila kita bacakan nombor bulat tu nombor yang penuh dia macam bagaimana? Ha, seterusnya nombor yang dalam bentuk perpuluhan juga. Jadi perpuluhan ni supaya kita dapat bacakan nombor itu dengan mudah. 4.1 juta. Okey, kita hanya uh, emphasize satu tekankan pada nilai juta. Maka kita tahu dia mempunyai 4 juta. Ada tambahan lagi sifar perpuluhan 1. Jadi sifar perpuluhan satu tu berapa? Maksudnya dia tidak sampai satu juta. Memandangkan dia sifar perpuluhan satu, dia tidak pun sampai nilai juta. Okey, jadi dia adalah hanya sifar perpuluhan satu. Jadi kita akan tukar sifar perpuluhan satu. Ini kepada nombor bulatnya. Iaitu seratus ribu. Maka nilai empat perpuluhan satu juta adalah satu juta. 4 juta dan juga 100 ribu maka nilainya 4 juta 100 ribu. Okey ini contoh secara ringkas bagaimana kita menukarkan perpuluhan juta kepada nombor bulat. Baik. Kita lihat. Okey jadi yang pertama ini adalah pecahan fraction. Yang kedua adalah peratus. Peratus, ha? Peratus. ataupun percentage ini dalam decimal ataupun perpuluhan okey ya yang bawah ni jadi pecahan ada sesetengah pecahan yang kita boleh namakan pecahan tersebut contohnya 1/2 ini adalah bentuk pecahan okey kalau kita bacakan dalam bentuk juta 1/2 juta Okey, satu per dua juga dikenali dalam bahasa hariannya dikenali sebagai separuh atau setengah. Ini adalah setengah, separuh atau setengah. Okey, secara uh, biasanya ramai yang telah memahami maksud separuh ataupun setengah kita telah menggunakan dalam kehidupan kita seharian dan juga kita pernah belajar juga dalam matematik pada tahap satu, cikgu rasa. Jadi separuh ni maksudnya ada satu bahan, satu benda yang mana kita bahagikan kepada dua bahagian yang sama. Banyak. Okey, kita ada satu biji uh, buah temikan yang dipotong sama besar. Maka, sebelah ini dipanggil okay, separuh. Sini ada separuh. Jadi, apabila dua separuh digabungkan, dia akan menjadi satu bahagian penuh. Jadi, kita ada separuh ataupun satu per dua. Ini pun separuh. Dikenali sebagai satu per dua. Jadi, kita memerlukan dua separuh untuk melengkapkan satu bahagian yang penuh. Jadi, ini dinamakan separuh ataupun setengah. Dalam peratus, separuh atau di setengah dikenali sebagai 50%. Kalau satu adalah penuh, maka kalau dalam peratus dikenali sebagai 100 peratus. Sekiranya ada apa-apa bendanya, apa-apa saja perkara yang yang mana kita tahu benda itu cukup semuanya, penuh. Sepenuh-penuhnya, cukup. Penuh dan sebagainya. Maka kita sebut 100 peratus. Jika murid yang ada pada kelas itu 23 orang dan yang hadir 23 orang maksudnya tidak ada lagi yang yang akan hadir maksudnya memang cukup tak ada siapa dah yang tinggal maka kita sebut sebagai kehadiran 100%. Peratus. Dan separuh kita sebut sebagai 50%. Peratus. Sekiranya murid dalam kelas tu ada 30 orang yang hadir cuma 15, 15 datang, 15 tidak hadir. Maka kita sebut sebagai kehadiran 50%. Peratus. Jadi kamu ingat separuh setengah sama dengan 1 per 2 sama juga 50%. Peratus. Dan nilainya dalam perpuluhan adalah sifar perpuluhan 5%. Sekiranya kamu perhatikan sifat perpuluhan 5 dengan 50%, peratus, dia mempunyai nombor digit yang sama. Cuma ini 50%, ini sifar perpuluhan 5. Kita ambil nombor 5 yang di hadapan ini, kita letakkan titik per uh, sifar di depan, kita letakkan satu titik per puluhan. Kita letakkan dia di belakang titik. Nombor yang di depan ni, digit 5 ni kita letakkan di belakang titik. Okey. Sifar di depan ini bermaksud dia tidak sampai pun 1. Kalau dalam kes cerita juta ini, dia tidak sampai pun 1 juta. Maka sebab itu kita letakkan sifar juta dia adalah 5 di belakang. 5 ini mewakili sekiranya kita lihat kepada nilai digit, nilai uh, nilai tempat, okey. Ini adalah nilai juta. Jadi belakang daripada nilai juta adalah 100,000. Maka sekiranya dia duduk di belakang juta, maka dia adalah 100,000. Maka 5 tadi dikenali sebagai 500,000. Okey, sini kita letakkan ...titik perpuluhan untuk membezakan. Sekiranya tadi sifar perpuluhan 5. Jadi, pada kedudukan pertama adalah 100,000. Jadi, 5 ini, sifar perpuluhan 5 juta adalah 500,000. Ha. Sifar ini maksudnya dia tidak sampai pun 1 juta. Okay. Sekiranya dia 1, maksudnya telah cukup 1 juta dan ada lebihan lagi katakan sifar perpuluhan 2 maka kita ada 1 juta di sini ini sifar 2 ni berada pada kedudukan kedua iaitu 10000 maka 2 ini alalah adalah 20000 adalah maka kalau kita tulis 1 juta 20000 1 juta 20000 kita kena letakkan pada kedudukan yang betul. Kita tengok dia letak nombornya pada uh, selepas titik pada kedudukan keberapa. Sekiranya kedudukan pertama selepas juta maka ratus ribu. Seterusnya puluh ribu, ribu, ratus, sepuluh dan sa. Contoh sifar perpuluhan sifar sifar tujuh. Kita tahu nombor ini sifar dan sifar sifar tujuh ini tidak sampai pun satu juta malah tidak sampai pun seratus ribu, tidak sampai pun puluh ribu, dia hanya tujuh ribu. Maka sifat dan sifat sifat tujuh juta bersamaan dengan tujuh ribu. Jadi untuk menukarkan nombor puluh juta kepada nombor bulat, kamu kena ingat nilai tempat. Sekiranya sehingga nilai tempat juta, kamu ada tujuh kotak semua sekali. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Selepas titik, kamu ingat. Selepas titik, ratus ribu. Kemudian puluh ribu, ribu, ratus, puluh. Dan sah, Sangat mudah. Baik. Kita kembali kepada jadual FDP. Jadual FDP ni, kalau boleh, kamu selalu talin. Tuliskan di mana-mana sejak kertas sehinggalah kamu hafal. Ia akan memudahkan kamu dalam banyak soalan matematik. Pecahan memang selalu banyak keluar dalam peperiksaan perpuluhan dan peratus semua ni semua banyak keluar dalam peperiksaan. Jadi kalau boleh kamu kena tulis sebanyak mungkin supaya kamu hafal. Ini pecahan-pecahan yang agak popular yang selalu keluar. Pecahan-pecahan lain mungkin juga akan keluar tapi kita gunakan cara yang lain. Tapi kalau keluar pecahan-pecahan sebegini, kita boleh dengan segera kita boleh dapat jawapan kerana kita telah pun hafal pecahan tersebut. Okey, seterusnya suku Okay, suku, maksud suku adalah separuh daripada separuh tadi. Sekiranya tadi tembikai, jadi kita dah ambil separuh. Ambil tembikai yang separuh tu, kita potong dua lagi. Jadikan dia separuh. Maka, dia telah jadi satu per empat ataupun suku. Sekiranya buah tu semuanya dipotong separuh lagi, dia akan jadi satu per empat. Okay, satu bahagian dari empat, ada empat bahagian. Untuk mencukupkan satu bahagian yang penuh, kita memerlukan empat bahagian. Kalau kita ambil satu bahagian yang kecil ni saja Kita cuma ambil satu bahagian kecil daripada empat bahagian Itu dipanggil sebagai suku Separuh potong dua Suku kita potong dua Potong dua lagi sekali Maksudnya kita dah potong empat Dia akan jadi pecahan satu per empat Dalam bab ini dipanggil satu per empat juta Bersamaan dengan dua puluh lima peratus Ini kena hafal Kemudian bersamaan dengan sifar perpuluhan Kita tulis balik nombor ni Sifar perpuluhan dua 5. Jadi untuk perpuluhan kita, kita perlu baca nombor selepas titik perpuluhan dengan setiap digit satu demi satu. Jadi dia dibaca sebagai sifar perpuluhan dua lima dan kita tukar menjadi nombor bulat ini nombor bulat dibacakan sebagai dua ratus lima puluh ribu. Tadi cikgu dah tunjukkan nombor selepas titik adalah ratus ribu ini ratus ribu ini puluh ribu maka dua ratus 50. sebab itulah dia adalah 250 ribu nombor bulatnya Okey. tadi cikgu dah tunjukkan lah betul ada nombor nilai-nilai tepat selepas titik saja 100 ribu kemudian 10 ribu dan juga ribu seterusnya 110 dan sah Seterusnya 1 per 8 okay, 1 8 tidak ada satu nama khusus Tetapi 1 8 adalah separuh daripada 1 4 Ambil 1 4 ni potong lagi 2. Okay, separuh daripada 1 per 4 ni. Maksudnya kita 1 per 4 ni kita potong 2. Dia akan jadi nilai tu. size itu dipanggil. Ha. Kalau kita tengok yang atas ni kita potong 2 lagi. Jadi size ini dikenali sebagai 1 per 8. Okay, 1 per 8 bersamaan dengan 25 dibahagi 2. Macam tadi 50 bagi 2, 25. 25 bahagi 2 dia akan dapat 12 perpuluhan 5 peratus. Okey, 12.5%. Kita letakkan sifar di depan. Kita letakkan titik, kita tulis balik nombor ni, 1, 2, 5 dibacakan sebagai sifar perpuluhan 1, 2, 5 sekiranya kita hendak tulis dalam nombor bulan, kita ambil ni 100,000, 20,000 5,000, ingat nilai tempat, tadi cikgu dah sebut ingat nilai tempat selepas titik ni juta, ratus ribu, puluh ribu ratus ribu, eh ribu, maaf jadi 100,000, 20,000 5,000 jadi, dia akan dapat seratus dua puluh lima ribu. Seterusnya, satu perpuluhan, eh satu perpuluhan, maaf, satu per Dia bersamaan dengan sepuluh peratus. Sepuluh peratus sama dengan sifar, kita letak titik, kita letakkan nombor itu. Maka, sifar perpuluhan satu. Cikgu, ini ditulis sebagai satu, uh, sepuluh. Kenapa? Ini satu. Sifar perpuluhan satu dan juga sifar perpuluhan satu sifar uh, mempunyai nilai yang sama. Cuma sifar di belakang ini tidak mempunyai nilai apa-apa. Tetapi sifar pulang 1 dan sifar pulang 1 kosong ataupun satu sifar adalah sama. Jadi kalau kamu tulis, tak tulis pun sebenarnya sama. Kalau cikgu tu tak sifar pulang 1, sifar-sifar pun pun sama sahaja. Jadi yang penting kita ambil nombor di belakang ni. Kita tahu ini adalah 1. Selepas saja titik adalah 100,000. ribu. Maka dia akan jadi 100,000. ribu. Kemudian 1 per 5 adalah 20%. Okey, sebenarnya tips dia, kamu nak tahu apa nombor di sini, kita cuba darabkan. 5 darab 20, dia akan jadi 100%. 10 darab 10 akan jadi 100%. 8 darab 12 per 5 jadi 100%. 4 darab 25 jadi 100%. 2 darab 50 jadi 100%. Jadi, 1 per 5 adalah 20% itu. Ha, Seboleh-bolehnya kamu hafal. Kita letakkan sifar di hadapan, letakkan titik perpuluhan dan letak balik nombor kat depan ni. Jadi sifar perpuluhan 2. Jadi nombor selepas titik adalah ratus ribu. Maka 2 ini adalah 200 ribu. Okey. Yang terakhir, cikgu ambil daripada suku. Cikgu ambil 3 bahagian. Ini 1, 2, 3. Maka dia akan jadi 3 per 4 ataupun dipanggil 3 suku. Baik. Di mana-mana kelas pun, waktu-waktu mana-mana pun bila-bila cikgu ajar bila cikgu sebut tiga suku ramai yang gelak cikgu pun tak tahu kenapa ha? jadi ada orang yang kita panggil tiga suku kenapa sebab tiga suku hampir penuh sebenarnya dia cuma tak cukup lagi sikit maksudnya bukannya dia tu gila dia cuma tidak berapa tak berapa sempurna lah sikit lagi nak sempurna tu panggil tiga suku Ha, jadi istilah itu ada dalam matematik sebenarnya tiga suku yang tadi istilah tadi digunakan untuk sebagai dalam uh, perumpamaan dalam bahasa Melayu. Okey, tapi sebenarnya dalam matematik kita ada istilah tiga suku yang merujuk kepada tiga bahagian daripada empat bahagian tiga suku. Ada suku ni, suku ni, ada tiga satu dua tiga. Jadi yang tak cukup lagi suku jadi dipanggil tiga suku tiga bersuku bersamaan dengan Tujuh puluh lima peratus. Maksudnya, dua puluh lima ni ada tiga. Ni ada satu kan? Satu, dua puluh lima. Tambah lagi. Satu, dua puluh lima jadi lima puluh. Tambah lagi. Satu, tambah lagi. Dua puluh lima. Dua puluh lima, tambah dua puluh lima, tambah dua puluh lima. Menghasilkan tujuh puluh lima peratus. Jadi, nak tulis dalam perpuluhan, tetapkan sifar di hadapan saling balik nombor ni. Sifar perpuluhan tujuh lima. Nombor selepas titik perpuluhan adalah ratus ribu. Selepas ratus ribu adalah puluh ribu. Maka tujuh ratus lima puluh ribu. Terhasillah tujuh ratus lima puluh ribu. Jadi kita lihat soalan pada muka surat. Contoh lah. Contoh pada muka surat dua belas. Ini adalah nilai tempat. Nilai tempat dan nilai digit. Seperti mana yang cikgu tunjukkan tadi. Bagaimana kita nak letakkan. Terdapat sembilan ratus lima puluh. Kita masukkan pada nilai rumah-rumahnya. Sembilan ratus lima puluh. Adakah kita telah sampai sejuta? Tidak. Kita hanya tulis 950 ribu. Maka juta masih lagi sifar. Kita letakkan sifar. Kita letakkan titik di sini. 95. Sifar yang di belakang ini tidak mempunyai nilai. Maka tidak perlu ditulis. Maka dia akan dapat sifar perpuluhan 95 juta. Okey. Soalan 2. Nyatakan 6 juta 500 ribu dalam perpuluhan juta. Okey, kalau tadi kita masukkan ke dalam jadual, yang ini kita menggunakan kaedah bahagi. 6500 eh, 6 juta 500 bahagi dengan 1 juta. 1 juta mempunyai 6 sifar, yang ini ada 5 sifar. Jadi kalau dalam pecahan, disusun pecahan sebegini, kita boleh masukkan sifar yang di atas dan sifar di bawah. Maka sifar di atas ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bawah ada 1, 2, 3, 4, 5. Ini telah kita boleh buang. Maka yang tinggal bahagian depan saja. 65 per 10. Okey, 65 per 10. Kita lihat. Bagaimana kita nak tulis 65 ni? 65 per 10. Baik, 65 per 10. Dia ada satu sifar di sini. Maka kita tulis balik 65. Satu sifar ni mewakili satu pergerakan ke sebelah kiri. Maka 6 perpuluhan 5. Okey, jadi permulaan titik kita mulakan di belakang bila nombor seperti ini dia tidak ada titik, maksudnya titiknya bermula di belakang. Bila kita bahagikan dengan 10 dia akan bergerak satu ke hadapan maka dapat 6.5 juta. Okey, cara kedua. 6 juta bahagi 1000, ini yang cikgu tunjukkan tadi tanpa perlu kita bahagi, tanpa perlu kita masuk masukkan terus kepada proses pergerakan titik kamu pun dah belajar selalu tentang pergerakan titik ni. Kita ulang balik. Ada 1 2 3 4 5 6 maka pergerakan titik dia 1 2 3 4 5 6. Jadi dia duduk titik berada antara 6 dan 5. 6.5 juta. Seterusnya, setiap tahun Dianggarkan satu, sifar puluhan 1 juta ekor penyu dan haiwan marin di seluruh dunia mati kerana termakan beg plastik yang disangka makanan. Tukarkan sifar puluhan 1 juta kepada nombor bulat. Sifar puluhan 1 juta bersamaan dengan. Maka kita nak dapatkan tu kita kena darab balik. Kalau kita bahagi tadi kita bergerak ke sebelah kiri. Apabila operasi darab kita kena gerak ke sebelah kanan. Sifar puluhan 1 juta. Sifar puluhan darab 1 juta tadi dia sebut sifar puluhan satu juta. Jadi kita tukar kepada sifar perpuluhan satu darab sejuta. Sebab dia sifar puluhan satu juta. Kalau sifar puluhan satu ribu, kita darab dengan seribu. Tapi sifar puluhan satu juta, kita darab dengan sejuta. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Maka ada enam pergerakan ke sebelah kanan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey. Satu, dua, 3, 4, 5. Okey, kita tambah saja 5 sifar. Tadi cikgu tak enam. Ya, satu lagi untuk kamu lompat ke sebelah kanan. Maka ada baki lagi 5. Kamu tulislah 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, apabila kita darab sejuta, dia pergerakannya 6. Satu pergerakan digunakan untuk lompat. Satu, lepasi si satu, tambah lagi 5. Okey, Contoh sifar puluhan satu dua darab sejuta. Baik, sejuta enam sifar. Ha? Maka enam pergerakan. Okey. Sifar perpuluhan satu dua, kita perlukan dua kali lompatan untuk lepas sehingga belakang ni. Maka, kalau ada enam, ada baki empat sifar yang perlu kita tambah lagi. Dua belas, dah, dah makan dua sifar. Tambah lagi empat sifar. Dapatlah begitu. Dua belas, seratus dua puluh. Okey, ha, kalau kamu tak mahir buat macam tu kamu buat secara manual lah. 1 2 3 4 5 6. Setiap lompatan ni kita isikan dengan sifar. Okey, itu untuk soalan 3. Soalan seterusnya 7.9 juta darab dengan sejuta. Okey, ini pun sama kita gerakkan tetapi yang ni dah ada 1, 7 juta di hadapan maka kita hanya tambah lagi 7 juta ini ratus ribu puluh ribu tujuh juta sembilan puluh ribu tukarkan dua ratus lima puluh ribu kepada pecahan juta tadi cikgu dah ajar tadi dua ratus lima puluh kita ingat dua puluh lima peratus sama dengan dua ratus lima puluh sama dengan satu per empat satu per 4 juta dalam kaedah ini kita potong kita buat kaedah bahagi kita potong empat sifat di atas Empat sifat di bawah dia akan jadi 25 per 100 Dikecilkan dengan sifat 25 Maka jadi 1 per 4 Ini gambar rajah 1 juta penuh Ini gambar rajah separuh daripada itu Setengah juta Ini suku juta Dan ini 1 per 8 juta Separuh daripada suku <coughs> Jadi kalau kita tahu yang ini Dia separuh Maka kita bahagi dua ha, Tapi kalau kamu dah hafal jadual FPP Jadi kamu dah tahu sini 125 1000 250000 500000 1 juta. Okey, nombor 6 nyatakan 1 juta 300000 dalam pecahan juta. Okey, 1 juta tidak perlu diletakkan pecahan dia sebab dah cukup 1 juta. Pecahan hanya diletakkan sekiranya dia tidak sampai pun 1. Jadi 1 juta 300000. 1 juta ni memang dah jadi 1 juta. Kita buat satu kait nombor besar. Okey. Seterusnya dia ada lagi 300000 dia ada sejuta. Oke. Okay. Jadi kita potong satu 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 Kamu akan dapat satu tiga per sepuluh. okay. dapatlah satu tiga per sepuluh tambah perkataan juta. Okey. Okay. Okey, dua latihan. Dua contoh terakhir iaitu contoh yang ke-8, eh 3 maaf cikgu. Ha satu, tujuh per 10 juta. Bagaimana nak buat? Okey, tadi cikgu dah buat dah. 1 adalah 1 juta. 7 per 10 adalah nilai tak sampai sejuta. Jadi 7 per 10 adalah 7 per 10 sama dengan kalau kita jadikan perpuluhan jadi sifar perpuluhan tujuh. Jadi selepas saja titik sifar perpuluhan tujuh tu. Okey sifar perpuluhan tujuh. Ini juta ini ratus ribu. Tujuh ratus ribu. Maka satu juta tujuh ratus ribu. Kalau kamu lihat tadi jadual FDP tadi. Satu per sepuluh sama dengan seratus ribu. Tujuh per sepuluh tujuh ratus ribu ribu. Dia sama. 2 per 10, 200 ribu. 3 per 10, 300 ribu. 4 per 10, 400 ribu. 5 per 10, 500 ribu. 7 per 10, 700 ribu. Sebab itulah 1 juta Seterusnya, 2, 5 juta. Ini 2 juta, ini 5 per 8. Jadi, bagaimana cara dia buat? Macam ni dia tak jadikan 2 juta Dia buat Dia tuliskan sebagai 21 Per 8 Bagaimana jadi 21 per 8 2 Darab dengan 8 Tambah dengan 5 8 darab 2 16 16 tambah 5 jadilah 21 Per dengan 8 Didarabkan dengan 1 Juta Okey Ya, tadi kamu dah belajar 1 per 8 akan jadi 125. Kalau sejuta bagi 8, 125 ribu. Darabkan dengan 21, dia akan jadi 2,625,000. Okey, nombor 10 menunjukkan garis nombor. Lihat garis nombor di atas, nyatakan nilai pi dalam nombor bulat. Jadi sini P adalah bersama dengan kita lihat perbezaan antara dua garisan bersebelahan. 3 juta tolak dengan 15 juta. Okey, 3 juta ni sifar peran 3 sifar tolak dengan sifar peran 1 5 kamu akan dapat sifar peran 1 5. Jadi setiap satu ni kenaikan sebanyak sifar peran 1 5. Sifar peran 3 tambah lagi sifar peran 1 5 tambah lagi sifar peran 1 5 kamu akan dapat sifar peran 6 juta. Jadi ini juta, ini ratus ribu, maka dia akan jadi enam ratus ribu. Okey, itulah ke sepuluh sepuluh contoh soalan yang ada dalam buku teks kamu. Jadi latihan yang kamu perlu buat nanti adalah muka surat 14, latih diri soalan 1 hingga soalan 3. Okey, jadi setakat itu saja. Sekian, terima kasih.